Assalamualaikum semua. Oke, kita kembali lagi dalam pengajaran untuk hari ini bersama saya, Cikgu Hanis, dalam subjek sains. Jom kita imbas pelajaran lalu. Krim. So, awak beli aiskrim, time awak beli tu aiskrim tu keras kan? Ya. Lepas tu bila mengambil kira konsep ruang dan masa, selepas 10 minit apa akan jadi dekat aiskrim tersebut? Cair. Aiskrim akan mencair. Ya, betul. Itu salah satu contoh perhubungan ruang dan masa lah. Tapi kalau awak ambil aiskrim tersebut. Okey, murid-murid. Hari ini kita akan mempelajari tentang manusia dan mendalami topik gigi. Okey, ini kedudukan gigi kita. Yang pertama, gigi geraham untuk melumatkan makanan. Yang kedua, gigi taring pula untuk mengoyakkan makanan. Dan yang ketiga, gigi kacip untuk memotong makanan. Okey, ini struktur gigi. Ia terdiri daripada enamel, lapisan gigi paling luar sangat keras berwarna putih atau kekuningan. Yang kedua, dentin, yang ini lapisan lebih lembut dan berwarna kekuningan juga. Dan yang ketiga, merupakan saraf, yang ini saluran. Dan yang keempat, merupakan gusi, yang ini bahagian tisu yang memegang gigi di dalam mulut. Dan yang terakhir merupakan saluran darah, sistem peredaran yang mengangkut darah. Manusia mempunyai dua set gigi, iaitu set gigi susu dan juga set gigi kekal. Tahukah anda, walaupun gigi susu akan tanggal, ia penting supaya anak anda dapat mengunyah makanan dan bertutur dengan baik. Gigi susu mula tumbuh ketika 6 hingga 10 bulan, akan tanggal satu persatu mulai umur 6 tahun. Bilangannya ialah 20 batang, saiz gigi yang kecil dan kurang kuat dan mempunyai jangka hayat yang sangat pendek. Gigi kekal, ia tumbuh menggantikan gigi susu. Bilangannya 32 batang dan akan lengkap ketika usia mencecah 21 tahun. Saiz gigi lebih besar dan gigi lebih kuat dan jangka hayatnya adalah sangat panjang. Wah, rasanya awak telah mahir dalam bidang gigi. Ayuh, mari kita belajar tentang penjagaan kesihatan gigi. Penjagaan kesihatan diri amat penting dalam kehidupan seharian kita. Bagi memperoleh gigi yang sihat, kita mesti mengamalkan kebersihan gigi. Kebersihan gigi adalah seperti berkumur setiap kali selepas makan, berus gigi 2 kali sehari menggunakan ubat gigi atau floss, dan juga membuat pemeriksaan gigi. Dalam kehidupan seharian, kita mesti mengamalkan amalan pemakanan yang sihat dengan cara makan buah-buahan, makan sayur-sayuran dan juga minum susu. Okey, tamat sudah. Terima kasih semua. Kita jumpa pada sesi pelajaran akan datang bersama saya, Cikgu Hanis daripada Al-Alusi. Jumpa lagi. Bye-bye.